Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Salam menyambut 16 Ramadan. Saya ucapkan kepada sidang betul sekalian, mudah-mudahan sudah separuh daripada Ramadan yang kita tempuhi ini. Mudah-mudahan segala amal kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Seterusnya dengan amal dan kerja baik dan kerja buat yang kita lakukan sepanjang separuh fasa Ramadan ini mengundang rahmat, keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Insya-Allah pada hari ini kita akan menyambung siri hikmah penamaan surah pada surah yang seterusnya, iaitu surah yang ke-16, iaitu surah An-Nahl. Baik, surah An-Nahl ataupun An-Nahl ini sendiri, sidang betul sekalian, adalah dia punya maknanya adalah lebah. An-Nahl itu sendiri bermaksud lebah, basicnya ataupun secara terjemahan bagi An-Nahl ni. An-Nahl ni bermaksud lebah. InsyaAllah di akhir nanti saya akan buat rumusan kenapa mesti nama surah ini An-Nahl, yang memberikan gambaran umum terhadap tema-tema yang bakal dibincangkan dalam surah ini. Baik, sidang betul sekalian, sebelum kita pergi lebih jauh untuk kita merumuskan kenapa dan apakah hikmah penamaan surah ini An-Nahl, saya nak mulakan dulu dengan membentangkan apakah topik-topik utama yang dibincangkan dalam surah An-Nahl ini. Baik, sidang betul sekalian, kalau kita tengok dalam surah An-Nahl ini, babak awal surah An-Nahl. Surah An-Nahl ini adalah surah Makkiyah, dia adalah surah yang ke-16. Kalau resam Utsmani, dia berada pada muka surat 267. Dia berada pada juzuk yang ke-14. Awal-awal surah An-Nahl ni, sidang betul sekalian, kalau kita baca surah ini, sidang betul sekalian, kita akan dapati Allah memulakan dalam surah An-Nahl ini dengan cerita mengenai Al-Quran. Sebab itu kalau kita tengok ayat kedua ini, sidang betul sekalian, sangat remarkable. Allah kalau dalam Quran, bila Allah nak sebut Al-Quran, ada banyaklah sebutan lain. Antaranya adalah Al-Kitab, ataupun Allah sebut Al-Quran itu sendiri, perkataan Al-Quran itu sendiri. Tetapi sangat menarik bila mana dalam surah ini Allah menyebut sebutan Al-Quran dengan sebutan yang berbeza daripada yang biasa kita tahu. Iaitu pada ayat kedua surah An-Nahl, Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, yunazzilul malaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. So dalam ayat ini, di manakah perkataan Quran yang kita dengar sidang betul sekalian? Iaitu kita akan dapati perkataan Quran yang disebut pada ayat kedua ini adalah Ar-Ruh. Ar-Ruh. Maka Allah sebut Al-Quran, sebutan Al-Quran dalam ayat 2 ni adalah sebutan Ar-Ruh. Ar-Ruh ni apa, sidang betul sekalian? Ruh ni tidak lain dan tidak bukan, kita tahu fungsinya adalah memberikan kehidupan kepada jasad. Kalau ruh lah, ruh yang kita ada dalam diri kita ni, ruh itu fungsinya adalah memberikan kehidupan pada jasad. Tetapi berbeza kali ini, sidang betul sekalian, kita nak kena bincang tentang elemen ruh kat sini. Sebab itu kalau ruh yang ada kat jasad kita. Tetapi bila Allah sebut Ar-Ruh, sebutan lain bagi Al-Quran, maka fahamlah kita, Al-Quran itu pastinya memberi kehidupan kepada jiwa, khususnya pada mereka yang membaca Al-Quran. Baik, sidang betul sekalian, itu adalah gambaran permulaan surah ini. So Allah memulakan dengan cerita pasal Quran. Seterusnya, sidang betul sekalian, awal babak surah An-Nahl ni juga disambung untuk mengukuhkan. Sebab bila Allah turunkan Al-Quran sebagai ruh, lalu Allah sedang membuktikan kehebatan dan kekuasaan dia. Lalu Allah menyambung lagi siri untuk memperlihatkan kekuatan Allah Azza wa Jal dengan Allah menyambung tentang Allah menciptakan alam semesta ini. Sebab itu pada ayat ketiga kita akan tengok khalaqas samawati wal arda bil haqq. Allah cerita pasal Allah ciptakan langit dan bumi. Lalu Allah sambung lagi dengan khalaqal insana min nutfah. Allah menciptakan manusia daripada nutfah air mani. Lalu Allah sambung lagi dengan Allah wal an'amu khalaqaha. Dan Allah sambung lagi dengan cerita pasal Allah menciptakan binatang ternak bagi kamu. Lalu Allah sambung lagi dengan Allah menciptakan lagi wal khayla, menciptakan kuda, wal bighal. Bighal ni adalah kacukan di antara kuda dengan keldai. Bighal. Dan Allah sebut lagi, Allah bagi wal hamir, menciptakan keldai. Untuk apa? Litarkabuha,
untuk menjadi kenderaan, untuk menjadi pengangkutan bagi kamu. Nampak tak? Selepas Allah bagi tahu antara tanda terbesar, antara tanda kehebatan Allah yang terbesar adalah Allah menurunkan Al-Quran sebagai ruh buat jiwa pembaca-pembacanya. Lalu Allah bagi tahu ada lagi sisi kehebatan Allah yang lain. Allah ciptakan langit dan bumi, Allah ciptakan manusia daripada air mani, Allah cipta kuda, Allah cipta bighal, Allah cipta hamir. Untuk apa? Untuk manusia tunggang, litarkabuha. Nak kata sidang betul sekalian, bab awal surah ini menjelaskan mengenai ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah attraction awal surah ini. Dimulakan dengan kehebatan, keagungan Allah Subhanahu Wa Taala dalam penciptaan, mendatangkan ayat-ayat tanda-tanda kebesarannya. Lalu surah ini diteruskan lagi dengan Allah memperincikan. Kalau tadi Allah sekadar sebut Allah cipta tu, cipta ni, tetapi now pada ayat ke-10 khususnya dan ke atas, ayat ke-10, starting ayat ke-10, kita akan dapati Allah mula memperincikan apa yang Allah mula memperincikan apa yang ada pada penciptaan yang disebutkan di awal tadi. Sebab itu pada ayat yang ke-10, sidang betul sekalian, Allah sebut huwallazi anzala minas sama'i ma'an. Tadi Allah kata khalaqas samawat, aku ciptakan langit. Tapi dalam ayat ke-10 dia mula memperincikan lagi untuk mengukuhkan lagi tanda-tanda kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah mendatangkan apa? Allah mendatangkan langit yang aku cipta tadi itu, aku boleh bawa turun air daripadanya. Aku boleh bawa apa? Aku boleh bawa turun air daripada langit tersebut. Allah kata benda, lakum minhu syarabun. Dan daripada air yang turun daripada langit yang aku ciptakan tadi itu, Allah kata daripada air itu kamu boleh gunakan untuk syarab, untuk kamu minum. Dan Allah kata wa minhu syajarun fihi tusimun, dan boleh digunakan untuk pokok-pokok meneruskan kehidupan, untuk dijadikan sebagai orang kata benda, keperluan untuk dia terus hidup. Kan pokok kan memerlukan air. Jadi nak katanya tadi Allah cipta, aku ciptakan langit je. Now Allah detailkan lagi, langit yang aku cipta tadi aku boleh bawa turun air, dan air itu boleh digunakan untuk kamu minum, kita semua minum, dan boleh digunakan untuk pokok, bolehkan digunakan untuk terus memberikan kehidupan kepada pokok. Sebab pokok sangat memerlukan air. Dan Allah sebut lagi dah sidang betul sekalian, yumbitu lakum bihi zar'a waz zaituna wan nakhila wal a'naba wa min kulli thamarat. Dan Allah kata dengan air hujan itu juga bukan sekadar memberikan minuman, memberikan kehidupan pada pokok. Allah kata daripadanya, Allah kata dia menumbuhkan untukmu tanam-tanaman. Dan Allah kata terhasillah antara tanaman-tanaman itu zaitun, kurma, anggur dan setiap jenis buah-buahan. Nak kata sidang betul sekalian, mudah kata air yang turun daripada langit itu memberikan kehidupan bagi mereka yang mendapat benefits daripada air itu. Nampak tak? So kita manusia kan sidang betul sekalian, kenapa Allah sebut air itu sebagai syarab? Sebagai syarab untuk kita, sebab manusia mungkin boleh hidup tanpa makanan, tetapi manusia tak boleh hidup tanpa air. Betul tak betul sidang betul sekalian? Dalam kepala kita sidang betul sekalian, waktu tempoh puasa ni, biasa kita fikir makanan dulu ke minuman dulu? Biasa kita akan banyak mengadu kita dahaga berbanding kita lapar kan? Sebab dahaga ni sangat crucial. Sebab manusia can't live without water. Dia tak boleh hidup tanpa air. Lalu sebab tu Allah bagi tahu syarab, manusia boleh dapat minuman daripada air hujan yang diturunkan. Lalu Allah bagi tahu untuk tumbuh-tumbuhan, itulah cara untuk mereka terus sustain untuk hidup. Dengan Allah turunkan air, itulah cara untuk mereka sustain, teruskan hidup dan sebagainya. Maka ini adalah gambaran awal surah An-Nahl dimulakan. Anda perasan tak? Dia punya cerita macam sama dengan Ar-Ruh tadi. Tadi Allah cerita pasal Quran. Quran dalam sebutan apa? Ar-Ruh, memberikan kehidupan. Begitu juga setiap penciptaan Allah Azza wa Jalla ini, antara yang Allah ciptakan tadi, antara benda yang Allah sebutkan tadi, Allah kata daripada langit yang aku ciptakan itu, aku turunkan hujan memberikan kehidupan dan menumbuhkan daripadanya berbagai jenis tanam-tanaman. Jadi ini babak awal surah An-Nahl. Seterusnya sidang betul sekalian, kalau kita tengok pada seterusnya, starting pada ayat ke-24, Allah kembali menarik perhatian kita mengenai apa tau? Mengenai pasal Quran tadi.
starting pada ayat ke-24. Kalau anda baca ayat ke-24 silang betul sekalian, kita akan dapati Allah sebut, auzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qila lahum madza anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. So nak katanya cerita pasal Quran didatangkan kembali. Tapi kalau tadi Allah sebut Al-Quran sebagai roh, tapi Allah kata meskipun Al-Quran itu sepatutnya menjadi roh, tapi ada manusia yang rakus, dia mengatakan wahyu yang diturunkan oleh Allah itu adalah qala asatirul awwalin. Dia mengatakan Al-Quran itu ataupun wahyu yang diturunkan itu adalah dongengan semata-mata. Anda boleh bayang tak? Allah kata tadi permulaan surah ini Allah bagi tahu Quran sebagai apa? Ar-Ruh. Tapi tidak bagi orang-orang yang melampau sebegini, mereka mengatakan itu adalah dongengan. Lalu Allah bagi tahu dalam babak yang ketiga ni, kalau anda perasan saya dah bentang 3 babak. Babak pertama tadi saya ringkaskan balik. Babak pertama cerita pasal penciptaan tu, dan antara tanda kehebatan Allah adalah Allah mendatangkan Al-Quran sebagai roh. Dan Allah kata juga Allah menciptakan benda-benda lain. Allah ciptakan antara tanda kehebatan Allah yang lain adalah Allah menciptakan langit dan bumi, manusia daripada air mani. Allah cipta kuda, Allah cipta bighal, Allah cipta hamir sebagai untuk litarkabuha, untuk kamu menunggangnya. So itu adalah babak awal. Babak kedua sedang betul sekalian, Allah merincikan. Allah spesifikkan sikit apa lagi tanda kekuasaan Allah, apakah lagi tanda yang bahawasanya Allah ini berkuasa, iaitu daripada langit yang aku ciptakan tadi pada bahagian pertama tadi, langit yang diciptakan pada bahagian pertama saya ceritakan tadi tu, Allah kata pada bahagian kedua aku rincikan dengan cara macam mana. Daripada langit itu turunnya air hujan, air hujan untuk manusia minum dan pokok mendapatkan manfaat daripada air yang diturunkan. Dan daripada air itu juga akan tumbuh macam-macam hidupan-hidupan dan tanaman-tanaman yang lain. Nak katanya ini adalah tanda kehebatan Allah. Bukan sekadar diciptakan satu tu untuk sekadar tu je, tapi daripada situ bermacam-macam benefits. Tetapi dalam cerita ni banyak Allah highlightkan benefits itu untuk memberikan kehidupan, untuk menjadi penerusan kehidupan bagi makhluk-makhluk lain. Itu antara benda yang diceritakan tadi. Lalu pada bahagian ketiga Allah masuk cerita pasal Quran. Allah cerita pasal ada orang yang walaupun sudah diberitahu pasal Al-Quran inilah sepatutnya ar-ruh bagi mereka, memberikan kehidupan bagi jiwa mereka, tapi mereka ini masih rakus, melampau. Mereka mengatakan Quran ini cuma dongengan semata-mata. Lalu asbab mereka mengatakan Al-Quran ini sebagai dongengan semata-mata, sidang betul sekalian, Allah telah menjadikan kehinaan buat mereka pada hari kiamat nanti. Allah akan jadikan kehinaan buat mereka pada hari kiamat nanti. Sebab itu pada ayat ke-27 surah ini Allah sebut, "Thumma yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna syuraka'i alladhina kuntum tushaqquna fihim qala alladhina utul ilma innal khizya al-yawma was-su'a 'alal kafirin." Allah sebut kemudian Allah menghinakan mereka pada hari kiamat. So sidang betul sekalian, orang-orang yang mengatakan, mendatangkan sepatutnya benda itu menjadi roh kepada mereka, tapi mereka ini mendatangkan dakwaan-dakwaan liar dan mengatakan Al-Quran ini sebagai dongengan, maka Allah kata orang-orang sebegini, orang-orang yang kufur terhadap ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah iaitu Al-Quran antaranya, Allah kata Allah akan hinakan mereka dekat akhirat nanti. Dan tak cukup dengan tu, Allah sebutkan lagi senang betul sekalian, mereka ini akan masuk ke mana? Bagaimanakah Allah menghinakan mereka? Pada ayat ke-29, fadkhulu abwaba jahannam. Masuklah kamu semua ke dalam pintu-pintu neraka jahannam. Nak kata sidang betul sekalian, inilah gambaran bagaimana Allah akan menghinakan mereka-mereka yang menafikan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sedang betul sekalian, di samping Allah mendatangkan cerita tentang orang-orang yang tidak mengambil manfaat Al-Quran sebagai ar-ruh, Allah datangkan pula ada satu lagi cerita yang vice besar daripada cerita tadi, iaitu Allah kata ada pula yang bila mana Quran diturunkan, mereka beriman kepada Al-Quran tersebut. Bila mana wahyu diturunkan, mereka beriman dengan wahyu tersebut. Tadi orang itu menolak dengan mengatakan itu adalah dongengan semata-mata. Tapi tak dapat dinafikan ada orang yang hidup hatinya bila mana Quran itu datang sebagai roh, dihidup jiwanya. Sebab itu sangat ironik dan dramatik dan sangat-sangat membugar hati senang betul sekalian bila mana kita baca ayat ke-30. Allah kata waqila lilladzina taqaw madza anzala rabbukum. Allah bertanya, dia macam bila mana tadi orang tu tolak dengan mengatakan itu dongengan. Lalu pada ayat ke-30 ni Allah bagi tahu, Allah bertanya, apakah yang diturunkan oleh Tuhanmu?
Sebab tadi kan bila mana mereka, tadi kan orang yang ingkar tadi kan, bila mana Quran diturunkan mereka kata itu adalah, mereka mendakwa benda cerita dongeng. Tapi dalam ayat ke-30 sekalian, Allah bagi tahu bila ditanya pada orang yang bertakwa kepada Allah, mereka ini bila ditanya apakah yang telah diturunkan oleh Tuhan kamu, lalu mereka pun menjawab qalu khairan. Mereka berkata itu adalah benda yang baik. Nampak tak bercanggah? Seorang sebut tadi pihak pertama, orang yang kufur, orang-orang yang dihinakan oleh Allah dekat hari kiamat tu, Allah kata mereka itu adalah orang yang mengatakan dongeng semata-mata. Tapi orang yang bertakwa, bila mana dia datang Quran kepada dia, bila ditanya apakah yang diturunkan oleh Allah ini, mereka menjawab khairan. Qalu khairan. Ini adalah benda-benda yang baik. Lalu bila mana mereka menyebut ini adalah benda yang baik, apa balasan Allah? Sebab Allah cerita pasal apa respon dua pihak ni. Orang kufur respon macam mana? Orang beriman respon macam mana? Sorry, bukan beriman. Orang yang bertakwa respon macam mana? So, kalau kufur kita dah nampak dah, Allah kata fadkhulu abwaaba jahannam. Masuklah ke dalam neraka jahannam. Itu cara Allah menghinakan mereka. Lalu untuk orang yang bertakwa, lepas mereka ditanya apakah yang diturunkan oleh Allah itu, mereka berkata kebaikan, maka Allah kata balasan untuk mereka adalah lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah waladarul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin. Allah kata dekat dunia aku akan berikan kebaikan buat mereka. Nampak tak? Mereka berkata Al-Quran yang diturunkan itu adalah kebaikan, lalu Allah kata dekat dunia orang ini akan mendapat kebaikan. Kalau mereka mengatakan kebaikan pada Al-Quran yang diturunkan itu, dekat dunia dapat kebaikan, tak cukup dengan kat dunia dapat kebaikan. Allah kata waladarul akhirati khair. Allah kata negeri akhirat, daerah akhirat itu adalah lebih baik daripada dunia, kebaikan dunia yang dia dapat. So nampak tak? First kali Allah bagi tahu dekat dunia dia akan dapat kebaikan. Tapi Allah kata negeri akhirat tu lebih baik untuk mereka. Dan Allah kata wala ni'ma darul muttaqin. Itulah sebaik-baik negeri yang akan didiami oleh orang-orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan di manakah tempat itu? Apakah yang dimaksudkan dengan negeri akhirat itu? Ayat selepas itu jannatu adnin. So Allah kata mereka akan masuk dalam apa? Dalam syurga lah. Nampak tak bahasa besar cerita ni? Orang yang kufur kata dongeng, Allah akan bagi masuk neraka jahannam. Tapi orang-orang yang bertakwa, dia berkata ini adalah kebaikan, apa yang diturunkan itu adalah kebaikan, maka Allah berikan mereka syurga. Tak cukup dengan ke akhirat dapat syurga, dekat dunia pun Allah kata mereka akan mendapat kebaikan-kebaikan yang banyak. Lalu selepas sekalian, datang babak yang keempat. So ada 4 je cerita ataupun 4 je tema penting dalam surah An-Nahlu ini. Okay, saya repeat dengan ringkas selepas sekalian. Yang pertama, babak pertama Allah cerita pasal apakah tanda-tanda kebesaran Allah. Antara tanda Allah yang paling besar adalah Allah menurunkan Al-Quran sebagai ar-ruh kepada jiwa manusia. Dan Allah datangkan lagi tanda kebesaran Allah yang lain. Allah cipta langit, Allah cipta bumi, Allah cipta manusia daripada air mani, Allah cipta khail, Allah cipta kuda, Allah cipta bighal, dan Allah ciptakan juga hamir, Allah ciptakan keldai untuk mereka tunggang. Lalu selepas sekalian, itu adalah bahagian pertama. So Allah cerita pasal penciptaan ataupun tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu disambung dengan perincian, dan saya sebutkan tadi pada bahagian kedua Allah rincikan, antara yang Allah rincikan adalah penciptaan langit tadi, iaitu Allah kata daripada langit yang dicipta turunnya air hujan yang memberikan kehidupan pada makhluk-makhluk yang mendapat benefit daripada air tersebut. Okey, itu ringkasnya. So seterusnya pada bahagian ketiga Allah menyambung mengenai Al-Quran kembali, iaitu apakah respon dua golongan, iaitu orang yang kufur kepada Allah dan apakah respon orang-orang yang bertakwa. So kita dah jelaskan tadi. So kita akan dapati dua respon ini, dan Allah mendatangkan juga apakah balasan bagi kedua-dua golongan ini, yang itu kita dah bincang tadi. Okay. So datanglah fasa terakhir, tema terakhir dalam surah ini senang betul sekalian, iaitu bahagian yang keempat, yang menjadi bahagian, orang kata bahagian yang perlu diberikan perhatian. Sebab daripada bahagian ini jugalah kita akan jumpa perkataan An-Nahlu yang seterusnya menjadi pilihan untuk dinamakan surah ini sebagai An-Nahlu. Okay. Starting daripada ayat 49 sampai habis yang betul sekalian, kita akan dapati 49 sampailah ayat terakhir, iaitu ayat ke-128 tak silap saya, iaitu Allah Azza wa Jal, dan yes betul ayat 128. So kita akan dapati Allah Azza wa Jal pada ayat 49 sampailah terakhir, dia mohon kepada gesaan-gesaan untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan antara cara untuk Allah panggil mereka untuk
mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah bawa duanya Allah mulakan dalam surah An-Nahl sebagai elemen untuk mendekatkan mereka kepada tauhid. Apakah dua yang saya sebutkan tadi, sidang putus sekalian? Kalau anda perasan, babak awal daripada ayat 1 sampai 88 kita akan dapati dua je benda yang Allah cerita. Yang pertama cerita pasal Al-Quran, yang kedua pasal alam ataupun kauniyah, ayat-ayat penciptaan alam semesta. Nampak tak dua benda ni? So pada babak akhir surah An-Nahl, bila Allah nak memanggil mereka untuk mentauhidkan Allah Azza wa Jal, maka Allah bawa dua benda tadi. Dua benda tadi. Sebab itulah bermula pada ayat 49, ayat ke-50 tu nanti sedang putuskan anda akan nampak ada tanda sajadah tu, sujud tu, sujud tilawah tu. So ini adalah wake up call untuk mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, antaranya lah. So antara cara untuk Allah nak panggil mereka untuk mentauhidkan Allah, Allah bawa kembali cerita pasal Quran, Allah bawa kembali cerita pasal alam. Tapi kali ini lebih spesifik, iaitu kalau anda perhatikan pada ayat ke-64, saya betul sekalian, sebab saya kata dia starting pada ayat 49 sampai habis. Bila anda dapati pada ayat 64, again di repeat pasal keagungan Al-Quran. Allah sebut, وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Allah kata Al-Quran ini sebagai apa? Hudan, sebagai rahmat. Sepatutnya inilah yang benda yang kamu kena dekati. Lumrah dan fitrah manusia, mereka perlukan rahmat, mereka perlukan petunjuk. Sebab mereka ini sentiasa memerlukan guidance. Inilah lumrah manusia, memerlukan petunjuk, sentiasa memerlukan petunjuk. Lalu Allah kata Al-Quran, kitab yang diturunkan itu adalah hudaw wa rahmatan. Dia adalah petunjuk dan rahmat bagi kamu. Siapa yang tak suka kalau disayangi? Tidak. Siapa yang tak suka kalau rasa dirinya dipeluk, disayangi oleh Tuhan mereka sendiri? Maka Quran menawarkan petunjuk dan kasih sayang itu. Lalu sedang betul sekalian, itu Quran. Tapi ingat lagi tak saya kata dia bawa dua topik sebagai cara untuk menggesa orang kepada tauhid, iaitu Allah mendatangkan cerita kedua, iaitu cerita pasal kejadian alam. Dan antara kejadian alam yang Allah perincikan secara cantik dalam surah An-Nahl bahagian terakhir ini, Allah menceritakan mengenai lebah tu. Baru masuk cerita, baru dengar lebah kan. Sepanjang kita mula daripada awal tadi, ini adalah kali pertama kita dengar lebah. Sebab cerita pasal lebah, dia berada pada bahagian keempat surah ini, iaitu bahagian yang akhir-akhir surah ini. So di manakah ayat yang menceritakan pasal An-Nahl ini ataupun lebah ini? Sebab itu kalau anda nak cari perkataan An-Nahl, anda cari pada ayat yang ke-68, 69. 68, 69 inilah menjadi ayat perbahasan yang menentukan ataupun yang memberikan kita gambaran kenapa nama surah ini mesti dipilih untuk menggambarkan topik yang dibincangkan dalam surah ini. So dalam ayat 68 Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasyajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulala yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah sebut pada ayat ke-68, sedang betul sekalian, dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah. Ni baru cerita pasal lebah. Allah ilhamkan kepada lebah, buatlah sarang di gunung ganang, di pohon-pohon kayu, dan di tempat-tempat yang dibina oleh manusia. So dalam ayat 68 ni Allah mengilhamkan kepada lebah. Mudah kata Allah memberikan perintah ilham kepada lebah, buat rumah. Buat rumah kat mana? Dekat pokok-pokok. Yang kedua Allah kata dekat pohon-pohon kayu. Sorry. Allah kata buat rumah kat mana? Yang pertama buat rumah dekat gunung-gunung, dekat jibal. Yang kedua dekat pohon-pohon kayu, dekat pokok. Yang ketiga adalah dekat tempat yang dibina oleh manusia. So 3 tempat ni Allah bagi pilihan dekat lebah untuk buat rumah. Lalu Allah kata lepas buat rumah ni buat apa benda? Thumma kuli min kulli thamarat. Allah kata kemudian makanlah daripada buah-buahan yang telah diberikan kepada kamu, yang telah direzekikan kepada kamu. So nampak tak? First kali buat rumah, yang kedua lepas buat rumah tu Allah kata makan daripada buah-buahan yang telah direzekikan kepada kamu. Makan buah-buahan tersebut. Lalu sedang betul sekalian, tak cukup lepas makan buah-buahan, Allah kata fasluki subula rabbiki dhulala. Allah kata turutlah jalan yang telah diamanahkan, yang telah diperintahkan kepada kamu, yang telah diwahyukan kepada kamu. Wasluki subula, fasluki subula, turutlah jalan itu.
So maksudnya bila kata fasluki subulan ni, ikut jalan yang aku suruh tadi tu. Buat rumah, makan buah. So kalau kamu turut jalan ni, wahai lebah, Allah kata yakhruju min butuniha, Allah akan keluarkan daripada perut kamu ini syarabun mukhtalifun alwanuhu. Allah kata akan keluar daripada perut lebah ini kalau mereka ikut turut ataupun subul ataupun jalan yang telah Allah wahyukan kepada mereka. Allah kata akan terkeluarlah daripada perut mereka ini, butuniha, daripada perut mereka, perut lebah ini, syarabun, satu minuman, ataupun dekat sini tafsirannya adalah madu lah. Akan terhasilnya madu. Tapi Allah tak sekadar bagi tahu lepas mereka ikut jalan tu sekadar terhasil madu. Allah kata madu tu macam mana rupa dia? Allah kata mukhtalifun alwanuhu, akan terhasilnya madu yang berbagai-bagai warna, yang berbeza-beza warna. Bayangkan berapa bilion ada lebah kat muka bumi ni, sidang betul sekalian. Allah kata setiap daripada lebah yang membawa madu itu akan bawa madu yang berbeza-beza warna. Mukhtalifun alwanuhu. Masya Allah. Tak cukup dengan tu, Allah kata daripada madu yang terhasil dengan ada pelbagai warna itu, Allah kata fihi shifa'ul linnas. Allah kata di dalamnya ada shifa'ul linnas, ada penawar bagi manusia. Allahu Akbar. So, sidang betul sekalian, anda nampak tak cerita pasal lebah datang pada ayat ke-68-69 ini? Apa cerita yang dibangkitkan? Anda perasan tak? Seolah-olah cerita ni ada munasabat dia, ada tanasub dia di antara cerita ni dengan apa yang dibincangkan dekat awal-awal dan dekat dalam surah ini secara keseluruhannya. Sebab sidang betul sekalian, anda perasan tak? Ceritanya adalah cerita pasal lebah yang mendapat wahyu dan mendapat ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk apa? First kali tengok ustaz ya, bina rumah dulu. Dekat mana? Dekat gunung, dekat pokok, dekat benda yang dibina oleh manusia. Lepas bina rumah buat benda? Wa kuli min kulli thamarat, makanlah daripada buah-buahan. Nampak tak? Perintah seterusnya, wahyu seterusnya, makan daripada buah-buahan. Daripada makan buah-buahan ini, kalau mereka ikut semua sekali, dah bina rumah makan buah-buahan, Allah kata benda akan terhasil dekat dalam perut mereka ini ada syarabun mukhtalifun alwanuhu. Allah kata akan terhasilnya satu minuman madu yang berbeza warnanya, fihi shifa'ul linnas, yang ada penawar. So anda nampak tak? Dalam ayat ni Allah bagi tahu disebabkan ketaatan mereka terhadap subul, terhadap jalan yang Allah telah wahyukan kepada mereka, follow step by step, maka terhasilnya penawar yang boleh diambil manfaat oleh manusia, dan dengan penawar itu menjadikan kehidupan manusia itu lebih sihat. So nampak tak? Ikut apa yang Allah suruh, maka daripada ikutan terhadap apa yang diwahyukan oleh Allah itu, maka terhasil madu. Madu pula memberi penawar kepada manusia untuk terus hidup sihat. Hidup sihat. Nampak tak isu dia pun dia? Saya nak highlightkan. Hidup tu untuk memberikan kehidupan yang lebih sihat. So sidang betul sekalian, bukankah ini juga cerita pasal Quran? So kalaulah madu itu memberikan kehidupan yang sihat kepada manusia, bukankah Al-Quran juga diturunkan? Kalau kita ikut jalan yang Allah sebut dalam Quran itu, maka kita juga akan mendapat kehidupan yang sihat sebagai seorang manusia. Kalau madu dia mohon kepada kehidupan yang sihat dalam bentuk fizikal, tetapi Al-Quran, kalau kita ikut apa yang diwahyukan dalam Al-Quran itu, maka ianya akan pula memberikan kehidupan kepada apa? Kepada roh, kepada jiwa kita. Sebab itulah permulaan surah An-Nahlu, Allah cerita pasal Al-Quran, dan dalam sebutan apa? Dalam sebutan roh. Al-Quran sebagai roh, sebagai fungsi memberikan kehidupan kepada manusia. So hidup kita ni sedang betul-betul bukan sekadar nak memberikan kehidupan kepada jasad, untuk kita memberikan kesihatan kepada fizikal, jiwa kita pun kena sihat. So nak kata macam mana kita nak pastikan hidup kita ni sihat fizikal dan sihat jiwa. So sihat fizikal, Allah kata antara kehebatan Allah adalah Allah Azza wa Jal menciptakan apa? Menciptakan lebah. Lebah ni menghasilkan madu yang fihi shifa'ul linnas, yang memberi penawar bagi kamu, dan dengan penawar itu akan menjadikan kehidupan kamu lebih sihat. Tapi itu mohon kepada fizikal. Tapi kalau untuk jiwa, untuk soul, Allah kata nah Al-Quran ini juga wahyu. Ini juga adalah wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Dan kalau kamu ikut wahyu yang telah disampaikan oleh Nabi Muhammad ini, nescaya kamu akan mendapat
kehidupan dalam jiwa kamu. Kamu akan dapat disuntik ruh dalam jiwa kamu. So, nampak tak? So, surah ini sedang betul sekalian berbicara tentang kehidupan fizikal dan kehidupan jiwa. Sebab itulah, in order to call them to tauhid, untuk mengajak manusia kepada tauhid sedang betul sekalian, Allah mendatangkan kehebatannya sekali lagi dengan mendatangkan kehebatannya sekali lagi dengan menceritakan tentang Al-Quran dan menceritakan tentang alam ni. Dan antara keajaiban alam yang berkisar ataupun memberikan hint tentang kalau tunduk kepada apa yang Allah suruh, Allah akan berikan kehidupan, Allah akan berikan kebaikan kepada dia seperti mana lebah. Inilah benda yang menjadi bukti kepada kita turut perintah Allah akan terhasil benda yang baik daripada diri dia dan bakal memberikan kesan juga kepada orang lain. So, lebah ni sedang betul sekalian hasilkan madu. Madu siapa yang menggunakan madu? Manusia. Tapi sama sekali kalau anda tanya lagi, Ustaz, adakah sekadar Allah cerita pasal lebah semata-mata? No. Bukan sekadar cerita pasal lebah je, cerita pasal elemen hidup menghidup ni. Kalau anda tengok ayat sebelumnya sikit, Allah ada cerita juga pasal apa? Pasal langit sekali lagi. Allah cerita pada ayat ke-25, Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Nampak tak? Allah kata daripada langit itu Allah anzala minas sama'i ma'an. Allah menurunkan air daripada langit. Allah kata apa tujuan air itu? Fa ahya. Nampak tak? Untuk memberi kehidupan. Kehidupan pada mana? Fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Memberikan kehidupan kepada bumi yang tandus. Nampak tak semua? Nak katanya disebabkan langit turut dan taat perintah Allah untuk turunnya hujan, dan dengan hujan itu memberikan kehidupan. Nampak tak? So, kalau kita sama sekalian diturunkan Al-Quran, kita ikut apa yang Allah suruh daripada Quran. Bukankah bila Allah suruh Al-Quran sebagai roh, maka Quran akan memberi kehidupan kepada jiwa. Nampak tak? So, alam sedang betul sekalian, dengan Allah tundukkan kepada kita, Allah kata dengan alam ini dia akan memberikan kehidupan dalam bentuk fizikal kamu. Sebab tu ada cerita pasal Al-An'am tadi. So, dengan Al-An'am kamu buat apa benda? Kamu makan, meneruskan kehidupan kamu. Dengan air kamu minum, meneruskan kehidupan kamu. Dengan madu kamu makan, kamu sihat, meneruskan kehidupan kamu. Tapi itu untuk fizikal. Tapi apakah yang diturunkan oleh Allah untuk memberikan kehidupan kepada jiwa? Maka Allah turunkan Al-Quran sebagai roh. Kalau kita ikut sinar betul sekalian, dia akan memberikan kehidupan kepada jiwa kita. Maka inilah hikmah kenapa surah ini dinamakan surah An-Nahl. Sebab berbicara tentang kehidupan jiwa dan berbicara tentang kehidupan fizikal. Melalui apa? Melalui pendekatan dan peringatan terhadap ayat-ayat kauniyah dan ayat-ayat yang berbicara tentang wahyu. Mudah-mudahan kalau hidup jiwa kita sedang betul sekalian, kita akan mendapat balasan seperti mana yang disebutkan dalam ayat ke-30 dan 31 tadi, iaitu kalaulah Quran itu kita dengar dan kita mengatakan ini adalah benda yang baik, maka mudah-mudahan kita mendapat kebaikan dekat dunia dan kebaikan dekat akhirat. Dan apakah kebaikan akhirat yang dikatakan lebih baik daripada kebaikan dekat dunia itu? Jannati adnin. Kita akan mendapat syurga, insya-Allah. So, wallahu a'lam bissawab. Terima kasih sedang betul sekalian atas komitmen mendengar sesi hikmah penamaan surah An-Nahl. Mudah-mudahan kita mendapat kebaikan dan manfaat daripada perkongsian ini. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Selamat berbuka puasa semua.